Pada 20 Disember 2023, Kerajaan Malaysia memutuskan untuk melarang syarikat perkapalan Israel, ZIM, daripada berlabuh di pelabuhan Malaysia. Kementerian Pengangkutan akan segera mengenakan larangan kekal, sebagai respons terhadap tindakan Israel yang dianggap melanggar prinsip kemanusiaan dan undang-undang antarabangsa terhadap warga Palestin. Keputusan ini juga mencakup pembatalan kebenaran sebelumnya bagi ZIM berlabuh di Malaysia dan larangan terhadap kapal yang menggunakan bendera Israel. Malaysia yakin keputusan ini tidak akan merosakkan aktiviti perdagangan negara.